Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kita bertemu kembali dalam sesi fizik online pada hari ini. Kita akan tengok kepada tajuk kegravitian di bawah topik 3.2 hukum Kepler. Pada zaman Kerik dan Rum kuno dahulu, manusia percaya bahawa bumi berada di pusat semesta alam. Mereka percaya bulan, matahari, semua planet mengelilingi bumi dan bintang. Pendapat ini telah dicabar oleh Copernicus yang memberi pandangan bahawa bumi yang mengelilingi matahari melalui lintasan membulat dikenali sebagai orbit. Namun, beliau gagal menerangkan mengapa bumi bergerak mengelilingi matahari mengikut orbit. Kita tahu bahawa ianya disebabkan oleh daya graviti yang diterangkan oleh Isaac Newton. Hari ini kita melihat hasil kerja seorang ahli astronomi yang telah melihat kecantikan sistem solar dan menjumpai tiga hukum menerangkan bagaimana sistem solar berfungsi. Ahli astronomi tersebut adalah Johannes Kepler yang telah memperkenalkan tiga hukum Kepler bagi pergerakan planet. Ya, kita akan mempelajari hukum Kepler. Okey, apa yang kita akan belajar ialah menjelaskan hukum Kepler 1, 2 dan 3, merumuskan hukum Kepler 3, T square, T kuasa 2 berkadar terus dengan R kuasa 3 dan menyelesaikan masalah menggunakan rumus hukum Kepler ketiga. Johannes Kepler merupakan seorang ahli astronomi, matematik dan astrologis Jerman yang merumuskan tiga hukum yang menghuraikan gerakan planet mengelilingi matahari. Kita akan melihat pada standard pelajaran yang pertama iaitu menjelaskan hukum Kepler 1, 2 dan 3. Hukum pertama. Hukum Kepler pertama menyatakan bahawa orbit bagi setiap planet adalah elips dengan matahari berada di satu daripada fokusnya. Jadi planet-planet dalam sistem suria mempunyai orbit berbentuk elips. Matahari. Matahari sentiasa berada di satu fokus bagi elips itu. Paksi major lebih panjang daripada paksi minor. So, ini matahari pada fokus. Yang merah ni adalah paksi major. Dan yang kecil, yang pendek, yang biru ni adalah paksi minor. Okay. Mari kita jalankan satu aktiviti untuk melakar bentuk elips berdasarkan konsep dual focus elips. Pacak paku payung pada titik F1 dan F2. Ikat dua hujung benang itu masing-masing kepada dua paku payung itu. Tegangkan benang dengan mata pensel. Gerakkan pensel dari paksi meja di sebelah kiri F1 ke paksi meja di sebelah kanan F2. Lakar separuh elips. Ulangi langkah pada bahagian atas untuk memperoleh bentuk elips yang lengkap. Cantik bentuk ya, elips yang licin telah dilukis. Okey. Kebanyakan orbit planet dalam sistem suria mempunyai paksi major hampir sama panjang dengan paksi minor. Oleh itu, bentuk elips orbit planet-planet dalam sistem suria adalah hampir bulat. Jejari orbit ialah nilai purata jarak antara planet dengan matahari. Planet-planet dianggap membuat gerakan membulat mengelilingi matahari. Hukum Kepler kedua menyatakan bahawa garis yang menyambungkan planet dengan matahari akan mencakupi luas yang sama dalam selang masa yang sama apabila planet bergerak dalam orbitnya. Okay. Laju setiap planet berubah di sepanjang tahun. Laju planet bergantung kepada di mana kedudukannya di dalam planet. Sebagai contoh, bumi mengambil masa satu tahun untuk melengkapkan orbitnya mengelilingi matahari. Sebelum adanya hukum Kepler, manusia fikir bahawa bumi bergerak di angkasa lepas dengan laju yang malar. Didapati laju sebarang planet berubah sepanjang tahun. Apabila bumi berada paling jauh dengan matahari, ia bergerak paling lambat. Okay. Apabila bumi berada paling dekat dengan matahari, ia bergerak dengan laju paling tinggi. Andaikan satu garis dilukis antara pusat bumi dan dengan matahari. So, ini ialah garisan yang dilukis antara bumi dan matahari. Semasa bumi bergerak dalam orbitnya,
Garis yang menyambungkan bumi dengan matahari pun bergerak bersama-sama. Katakan, okey, katakan kita mengikut garis itu selama satu bulan, garis itu akan mencapai satu luas di angkasa lepas. Bumi bergerak mengelilingi matahari pada satu jarak tertentu dan garis yang menyambungkan antara keduanya mencakupi luas A. Okey. Daripada kedudukan sini sampailah kedudukan sini dalam masa satu bulan, mereka telah bumi telah bergerak seluas A lah, yang itu. Pada bulan lain, laju bumi semakin perlahan kerana semakin jauh dari matahari. Garis antara keduanya mencakupi luas B. Okey. Kepler mengatakan luas A sama dengan luas B. Garis yang menyambungkan planet dengan matahari akan mencakupi luas yang sama dalam selang masa yang sama. Jadi kita lihat balik, masa dari A ke B, dari A ke B sama dengan masa dari C ke D. Jadi luas kawasan A, F, B sama dengan luas kawasan C, F, D. Jarak AB lebih besar daripada CD, bermaksud disebabkan AB bergerak dengan jarak yang cepat, AB bergerak dengan jauh dalam masa yang sama. Bermaksud, kita buat simpulan, laju linear dari A ke B lebih laju daripada laju daripada C ke D. Inilah ikut pada hukum Kepler kedua. Kita pergi pada hukum Kepler ketiga, mengatakan bahawa kuasa dua tempoh orbit planet adalah berkadar terus dengan kuasa dua jejari orbitnya. Kita ada dua perkara kan. Satu ialah ada orbit. Bila ada orbit, jarak antara planet dengan pusat planet adalah dipanggil sebagai R lah. Maksud kita panggil jejari orbit lah. Kita panggil jejari orbit. So ini katalah planet. Ini planet, S planet. Ini ialah satelit ke ataupun orbit apapun planet yang lain ke, dia akan bergerak mengelilingi ini. Jadi kalau ini ialah planet, ini planet tak mungkin, ini kalau ini matahari, ini planet lah, planet 1, planet 2, ataupun kalau ini bumi, mungkin ini ialah bulan, mungkin ini ialah satelit. Okey, jadi jarak antara keduanya kita panggil jejari orbit. Jadi bila mereka membuat satu pusingan, masa untuk buat satu pusingan kita panggil tempoh. So kita ada sini, Kepler mengatakan tempoh kuasa 2 berkadar terus dengan jejari orbit kuasa 3. Secara matematik, tempoh kuasa 2 berkadar terus dengan jejari kuasa 3. Kita akan buktikan kenyataan ini. So T kuasa 2 berkadar terus dengan R kuasa 3. T ialah masa diambil oleh planet untuk melengkapkan satu orbit mengelilingi matahari. R pula ialah jarak antara planet dengan matahari ataupun disebut sebagai jejari orbit. Planet yang orbit dengan jari yang lebih besar akan mempunyai tempoh orbit yang lebih panjang. Planet yang lebih jauh daripada matahari mengambil masa yang lebih lama untuk melengkapkan satu orbit mengelilingi matahari. Bumi mengambil masa 1 tahun untuk satu orbit lengkap, manakala planet Zuhal mengambil masa 29.5 tahun. Beza. So ini adalah senarai planet dan tempoh orbit. Utarik 0.2 tahun, Zuhrah 0.6 tahun. Ini kira yang dekat dengan matahari. Diikuti Bumi 1 tahun, Marikh 1.9 tahun, Mushtari 11.9 tahun, Zuhal 29.5 tahun, Uranus 84 tahun dan Neptune 164.8 tahun. Oh, syat. Okey, kita akan lihat pada standard perpanjangan yang kedua. Kita nak merumuskan hukum Kepler ketiga nak dapatkan formula bagi T kuasa 2 berkadar terus dengan R kuasa 3. Okey, hukum Kepler ketiga boleh dirumus menggunakan hukum kegravitasian semesta Newton dan konsep gerakan membulat. Planet melakukan gerakan membulat mengelilingi matahari. Daya memusat bersamaan dengan daya graviti antara matahari dengan planet itu. Kita ada daya musat, formula dia ialah mv kuasa 2 bagi R, dan graviti ialah g m besar m kecil bahagi R kuasa 2, dan kedua-duanya adalah sama. Dan kita selesaikan, kita tengok m tu jisim matahari ialah m besar, jisim planet ialah m kecil, jejari orbit R, daya graviti adalah F, laju linear planet V, dan tempoh orbit adalah T. Sebab bila planet atau satelit bergerak, mereka akan bergerak dengan satu kelajuan. Okay.
Jadi daripada sini kita dapat V square bersamaan dengan GM bahagi R. Ataupun kita boleh, apa yang kita buat ialah kita potong di sini. Okey, M tak diperlukan. M tak diperlukan di sini dan R ni kita tinggal tinggal satu je lah. That's why kita dapat V square sama dengan GM bahagi R. Laju linear dari segi definasi adalah jarak dilalui dalam satu orbit lengkap bahagi tempo orbit. Okey, jarak dalam ni V adalah so V bersamaan jarak dalam satu orbit ialah 2 pi R kan. Aku lilit 2 pi R bahagi tempo. Dia dapat T lah. Jadi kita dapat kalau V square so sebelah kiri tadi ialah GM. GM bahagi R kan. GM bahagi R. Sebelah yang ni kita dapat tadi 2 pi R kuasa 2 kan bahagi T kuasa 2. Okey. That's what kita dapat dah. Dah kita selesaikan T square. So T square bersama dengan kita alihkan semua. So T square kita dapat 4 pi square. 2 pi kuasa 2 kita dapat 4 pi square. R kita bawa ke atas jadi R kuasa 3 bersamaan bahagi dengan GM. Okey. Jadi kita dapat sini T square bersamaan dengan KR kuasa 3. Makna kata K itu kita gantikan sebagai 4 pi square bahagi GM. Yang mana K itu ialah pemalar lah. Jadi kita dapatlah persamaan dia ialah apa? T square berkadar terus dengan T square berkadar terus dengan KR. Jadi ini yang disebut sebagai hukum, hukum Kepler. Okey. So, jisim matahari, okay, kita dah habis dia. Okay, daripada hukum Kepler ketiga, hubungan antara tempo orbit T dengan jejari orbit R ialah T square bersamaan 4 pi square bahagi GM darab R kuasa 3. Ini yang kita dapat tadi kan. Jadi, bandingkan kita dua planet. So, katalah planet 1 dan planet 2. Katalah planet 1, T1 square bersamaan 4 square, 4 pi square bahagi GM darab R1 kuasa 3 kan. Okey, itu untuk planet 1. Untuk planet 2 pula sama juga cuma untuk lain lah. T2 square sama dengan 4 pi square bahagi GM darab R2 kuasa 3. Jadi kita tahu mereka ni adalah sama sebab mereka adalah K yang sama. Jadi K adalah pemalar yang sama. Jadi kita buat itu T1 square sama K R1 kuasa 3 dan T2 square sama dengan K R2 kuasa 3. Jadi kita samakan K. Okey. Dan kita dapatlah T1 square bersamaan bahagi R1 kuasa 3 bersamaan T2 square bersamaan bahagi R2 kuasa 3. So ini merupakan persamaan bagi hukum Kepler yang ketiga. Okay. Jadi rajah menunjukkan planet bumi dan marikh yang mengorbit matahari. Okey. Jari orbit planet marikh boleh ditentukan dengan membandingkan orbit marikh dengan orbit bumi. Apakah maklumat yang diperlukan untuk menentukan jejari orbit marikh? Jadi, kita menggunakan formula inilah T1 square bahagi R1 kuasa 3 bersamaan T2 square bahagi R2 kuasa 3 dan kita perlukan maklumat jejari orbit bumi, tempoh orbit bumi dan tempoh orbit marikh. So, ini tiga perkara yang kita perlukanlah untuk mencari jejari orbit bagi marikh. Okey, jadi standard perkara yang keseluruhnya ialah menyelesaikan masalah menggunakan rumus hukum Kepler ketiga. Jadi, jejari orbit bumi diberi ialah 1.5 darab 10 kuasa 11 meter. Tempoh orbit bumi dan marikh ialah masing-masing 1 tahun dan 1.89 tahun. Jadi, kita boleh hitunglah jejari orbit marikh. Jadi, maklumat kita tulis itu. Kita gunakan formula yang tadi dan kita masukkan data dan kita akan dapatkan maklumat. Kita selesaikanlah R kuasa 3 sama dengan 1.5 darab 10 kuasa 11 kuasa 3 darab 1.88 kuasa 2 bahagi 1 kuasa 2 dan kita akan dapat jawapannya R ialah 2.28 darab 10 kuasa 11 meter. Itu caralah kita nak dapatkan jari orbit bagi marikh. Okey, soalan yang kedua, rajah menunjukkan sebuah satelit penyelidikan perlu mengorbit pada ketinggian 380 km untuk membuat perimejan jelas muka bumi. Berapakah tempoh orbit satelit itu? So, kali ini kita ada bumi di tengah-tengah dan satelit mengelilingi bumi. Jadi, untuk menggunakan formula ini, kita perlukan satu lagi satelit
Kali ini kita boleh ambil bulan. Bulan juga merupakan satelit. Jadi kita bandingkan antara bulan dan juga orbit bulan dan juga orbit satelit. Okey, so kita akan gunakan maklumat yang ada. Contoh, jari orbit satelit. Kali ini kita kena jari orbit ni ialah daripada kita define, kita definasikan daripada pusat bumi. Maka kita kena campurlah jari bumi plus campur tinggi satelit. Jadi kita ada 6.37 darab 10 kuasa 6 campur 380 darab 10 kuasa 3. Kita tukar daripada kilometer kepada meter, persamaan 6.75 darab 10 kuasa 6 meter. Okey, kemudian jari orbit bulan diberikan 3.83 darab 10 kuasa 8 meter. Tempoh orbit satelit T1 kita tak tahu. Tempoh orbit bulan kita tahu ialah 655.2 jam. Okay, ini maklumat yang diberilah. Dan kita tahu dalam masa sebulan ya, ataupun tak tepat sebulan lah, lebih kurang 29 lebih lah. So kita tukarkan daripada hari ya. Okey, satu bulan lebih kurang ada kata 30. Jadi kita tengok balik data dia, kita tukar pada jam, kita dapat nilai inilah. Okey, so kita ada formula T1 square persamaan bahagi T2 square persamaan R1 kuasa 3 bahagi R2 kuasa 3. Dan masukkan semua nilai yang kita dapat. Okey, dan kita akan dapat T1 kuasa 2 bersamaan 6.75 darab 10 kuasa 6 kuasa 3 darab 655.2 kuasa 2 bahagi 3.83 darab 10 kuasa 8 kuasa 3. Okey, dan jawapan dia ialah 1.53 jam. Itu jawapan dia lah bagi satelit ni. Okey, ada lagi soalan? Okey. Kita sebenarnya nak mencari soalan di mana soalannya. Okey, berapakah ketinggian sebuah satelit jika satelit itu dikendaki mengorbit bumi dengan tempoh 24 jam? Ketinggian sebuah satelit mengorbit bumi dengan tempoh 24 jam. So kali ini kita akan gunakan bulan jugalah. So maknanya kalau satelit, kalau bumi, kita cari bulanlah untuk perbandingan yang kedua kan. So kita ada R1 ni ialah tinggi satelit campur jari bumi. Dan R2 ni ialah jari bulan lah. Jari orbit bulan lah. 3.83 darab 10 kuasa 3 eh. So T1 sama 24 jam. T2 ni, ni saya kata tadi. Maksudnya 27.3 hari darab 24. So kita ada 655.2 jam tadi lah. Bagi bulan eh. Okay. Dan kita gunakan persamaan ni, kita ubah suaikan dulu. Jadi R1 kuasa 2 susun balik eh. R1 kuasa 2 yang kita nak cari sama dengan T1 kuasa 2 R2 kuasa 3 bagi T2 kuasa 2. Jadi kita masukkan nilai 6.37 ni jejari bumi darab 10 kuasa 2 campur H ketinggian kuasa 3 kan, 24 kuasa 2 tempoh bumi, 3.83 darab 10 kuasa 8 kuasa 3 ialah jejari orbit bulan bagi tempoh bulan 655.2 kuasa 2. Dan kita selesaikan persamaan ni. Akhirnya kita akan dapat H kuasa 3 bersamaan 7.5 darab 10 kuasa 22 tolak 2.58 darab 10 kuasa 20. Ini lebih memerlukan matematik yang tinggi sikit lah. Banyak kerja lah nak kena darab eh, sebab ini campur kat sini. Jadi kita selesaikan H kuasa 3 bersamaan 7.47 darab 10 kuasa 22. Kita ambil punca kuasa 3 dan kita dapat 4.21 darab 10 kuasa 7 meter merupakan tinggi satelit lah bagi situasi ini. Okey. Soalan sebenarnya ialah rajah menunjukkan orbit sebuah planet mengelilingi matahari. Bandingkan laju linear planet itu di kedudukan X, Y dan Z. Okey, seperti yang kita tahu tadi, inilah hukum Kepler yang kedua kan. Jadi laju dy, so kita tengok ni matahari, okey. Bila matahari di sini, maka laju dy akan lebih tinggi berbanding dengan laju di x. Laju di z. Z ni paling lambat lah. Okey. Jadi kesimpulan, kita dah sampai ke akhirnya. So kesimpulan hukum-hukum Kepler. Pertama, orbit bagi setiap planet adalah elips dengan matahari berada di satu daripada fokusnya. Yang kedua, garis yang menyambungkan planet dengan matahari akan mencakupi luas yang sama dengan dalam selang masa yang sama apabila planet bergerak dalam orbitnya. Jadi hasilnya, planet akan bergerak dengan
laju bila berhampiran dengan matahari dan bergerak paling pelan bila jauh daripada matahari. Dan yang ketiga, kuasa dua tempoh orbit planet adalah berkaitan terus dengan kuasa dua jejari orbitnya. Ataupun T kuasa 2 berkaitan terus dengan R kuasa 3. Okey, sekian untuk topik pada kali ini. Harap anda faham dan jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat sejahtera.